Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua hadirin yang saya hormati. Terlebih dahulu, izinkan saya membuka bicara dengan satu persoalan mudah. Pernahkah kita terfikir apabila apakah sebenarnya tujuan sebenar aktiviti kokurikulum di sekolah? Adakah sekadar mengisi masa petang setiap Rabu atau sekadar kehairanan wajib yang dicatat dalam buku laporan setiap tahun? Sebenarnya kokurikulum bukanlah aktiviti sampingan. Ia adalah bahagian penting dalam sistem pendidikan negara yang sama taraf dengan ak akademik. Kalau akademik membentuk ilmu dan intelek, maka kokurikulum pula membentuk jiwa, sahsiah dan kemanusiaan pelajar. Inilah hakikat yang tunjang kepada dasar-dasar kokurikulum -dasar yang digubal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. KPM <tuh> Apabila kita menyebut tentang dasar kurikulum Ia bermaksud satu rangka yang rasmi Satu rangka kerja rasmi yang menunjukkan Dan disusun untuk memastikan pelaksanaan kurikulum di sekolah Berjalan teratur, berkesan dan selaras dengan matlamat pendidikan negara Dasar ini bukanlah muncul secara tiba-tiba tetapi berkembang hasil daripada sejarah panjang sistem pendidikan kita. <coughs> Kalau kita menelusuri sejarah akar kepada pelaksanaan kokurikulum sebenarnya telah bermula sejak zaman laporan Razak 1956 di mana pendidikan dilihat sebagai alat perpaduan nasional. Ketika itu Kerajaan menyedari bahawa kejayaan akademik sahaja tidak mencukupi untuk membina bangsa yang utuh. Maka lahirlah pendekatan pendidikan yang menyeluruh yang bukan hanya menekankan ilmu, pengetahuan tetapi juga pembangunan sasiah dan semangat kerjasama. Perkembangan ini diteruskan dalam laporan Rahman Talib 1960 dan diteruskan dan dimantapkan dalam dasar pendidikan kebangsaan DPk yang menjadi asas sistem pendidikan Malaysia pada hari ini. Melalui dasar-dasar inilah kokurikulum mulai ditaraf secara rasmi sebagai satu komponen penting dalam pendidikan kebangsaan. Bukan aktiviti luar kelas semata-mata tetapi sebahagian daripada proses menyeluruh. Kementerian Pendidikan Malaysia kemudiannya mengubal pelbagai surat pekeliling dan garis panduan. Antaranya surat pekeliling iktilas, iktisas bilangan 1 tahun 1955 yang menegaskan bahawa penyertaan murid dalam kegiatan kokurikulum adalah wajib dan menjadi sebahagian daripada penilaian di sekolah. Sejak itu, pelaksanaan kokurikulum mulai berkembang lebih tersusun merangkumi tiga komponen utama iaitu beruniform, unit beruniform, kelab persatuan serta sukan dan permainan. Setiap komponen mempunyai objektif dan peranan tersendiri dalam membentuk kepribadian murid yang seimbang. Dasar-dasar ini juga berpaksikan kepada FPK iaitu falsafah pendidikan kebangsaan yang ingin melahirkan insan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial atau lebih dikenali sebagai konsep JERIS. FPK menegaskan bahawa pendidikan bukan sekadar melahirkan pelajar yang cemerlang dalam peperiksaan tetapi insan yang berilmu, berakhlak dan mampu memberi sumbangan kepada masyarakat serta negara. Kokurikulum menjadi medan untuk menzahirkan falsafah ini melalui aktiviti seperti kepimpinan dalam pengakap, semangat berpasukan dalam bola jaring, kreativiti dalam kelab inovasi dan disiplin dalam kawat kaki. Semua ini dapat mengajar murid tentang nilai kehidupan sebenar yang tidak boleh diperoleh melalui buku atau buku teks semata-mata. Mereka dapat belajar tentang tanggungjawab, ketabahan, semangat juang Sesuatu yang dapat membentuk diri mereka sebagai manusia yang matang dan berjiwa besar Selain itu, pelaksanaan dasar kurikulum juga sangat berkait rapat dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM daripada tahun 2013 hingga 2025 Dalam pelan ini, KPM telah menekankan bahawa kokurikulum adalah antara strategi utama untuk membentuk enam aspirasi murid. Murid iaitu pengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran diwi bahasa, kepemimpinan, etika dan kerohanian serta identiti nasional. Ini bermakna kokurikulum bukan lagi aktiviti tambahan tetapi medium untuk mencapai matlamat pendidikan negara. Dari sudut pelaksanaan, setiap sekolah kini diwajibkan menyediakan pelan tindakan kokurikulum tahunan, melantik guru penasihat serta memastikan penyertaan menyeluruh murid dalam ketiga-tiga bidang utama kokurikulum ini. KPM juga memperkenalkan sistem penilaian seperti pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum iaitu PAJSK untuk mengukur tahap penglibatan dan pencapaian murid secara sistematik. Langkah ini menunjukkan bahawa pelaksanaan kokurikulum kini bukan sahaja penting dari segi pembangunan sahsiah tetapi juga diiktiraf secara rasmi dalam sistem pentaksiran sekolah. Namun begitu, pelaksanaan dasar yang baik memerlukan kefahaman dan komitmen daripada semua pihak, terutama yang guru, mentadbir dan ibu bapa. Guru penasihat mestilah memahami peranan mereka bukan sekadar sebagai pemantau aktiviti tetapi sebagai pendidik nilai dan pembimbing karakter. Ibu bapa pula harus melihat kokurikulum sebagai peluang untuk anak-anak membina keyakinan diri dan kepimpinan bukan beban tambahan selepas waktu kelas kesimpulannya dasar-dasar kokurikulum -dasar yang digubal oleh KPM lahir daripada hasrat murni untuk melahirkan generasi holistik bukan hanya cemerlang dalam peperiksaan tetapi juga cemerlang sebagai manusia Kokurikulum ialah jambatan yang menghubungkan teori dengan realiti, ilmu dengan amalan dan intelek dengan kemanusiaan. Inilah keadaan sebenar dasar pendidikan negara kita membina insan seimbang yang mampu berdiri teguh dalam menghadapi cabaran masa depan. Jadi, selepas kita memahami asal-usul dan asas kepada dasar kokurikulum ini, marilah kita lihat dengan lebih dekat. Apakah dasar-dasar utama yang digubal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memastikan pelaksanaan kokurikulum ini benar-benar memberi kesan kepada pembangunan pelajar dan sekolah? Baik kita dah fahami tadi tentang asal-usul kurikulum dari mana datangnya, semangatnya, falsafahnya dan tujuannya. Sekarang, mari kita melangkah lebih dalam. Mari kita lihat bagaimana semangat itu diterjemahkan menjadi dasar. Dasar yang bukan sekadar dokumen rasmi, tetapi satu panduan untuk membentuk generasi masa depan bangsa. Kita sebut dasar kurikulum kita akan teringat tentang tulang belakang sistem pendidikan luar bilik darjah. Dan di Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, telah lama menetapkan bahawa kor kurikulum bukan tambahan tetapi kewajipan. Ia bukan pilihan tetapi hak setiap murid untuk berkembang secara menyeluruh. Antara dasar terpenting yang membentuk asas ini ialah surat pekeliling ikhtisas bilangan 1 tahun 1985. Inilah dasar yang menetapkan bahawa setiap murid wajib menyertai aktiviti kokurikulum. Ia memecahkan tanggapan lama bahawa pelajar hanya berlaku di dalam kelas. Melalui pekeliling ini, KPM telah menegaskan bahawa pembelajaran sebenar juga berlaku di padang, di dewan, di gelanggang di bawah panji-panji pasukan beruniform dan di tengah pasukan yang bersaing atas semangat kesukanan. Tiga komponen utama yang diperkenalkan iaitu kelab, persatuan dan unit beruniform serta sukan dan permainan. Tiga ruang uniklah yang membuka jalan kepada pembinaan insan seimbang di mana Kelak dan persatuan murid belajar kepimpinan dan minat sendiri Dalam unit beruniform, mereka belajar disiplin dan keberanian Dan di padang sukan, mereka dapat belajar semangat juang, kejatuhan dan bangun dan bangkit bersama Kemudian datang pula surat perkeliling ikhtisas bilangan 8 tahun 1983 Yang memperincikan lagi peranan guru penasihat kokurikulum KPM mahu memastikan setiap aktiviti dipandu oleh guru yang bukan sahaja hanya hadir secara fizikal tetapi yang memahami peranan mereka sebagai pembimbing nilai. Guru bukan sekadar memeriksa kehadiran tetapi mereka adalah seorang yang membangkitkan jiwa. Dialah insan yang menyalakan semangat kepimpinan dalam murid yang pemalu dan menyamaikan Keyakinan dalam murid yang rasa dirinya kecil Memberi lihat potensi tersendiri mereka Lalu tiba satu lagi langkah penting Pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum iaitu PAJSK Yang bukan sekadar sistem markah tetapi pengiktirafan secara segala ur Urusan usaha yang tidak nampak di atas kertas peperiksaan yang menghargai kehadiran kepimpinan, pencapaian dan komitmen dengan sistem ini Murid yang memimpin kawat, mengurus kelab atau berlatih setiap minggu kini mendapat pengiktirafan rasmi Ini adalah bentuk keadilan pendidikan sebenar Pengiktirafan kerja keras yang dilakukan dengan hati yang semangat Untuk memastikan semua dasar ini dilaksanakan dengan teratur KPM menubuhkan bahagian pembangunan kokurikulum dan kesenian BPKK. Bahagian ini bukan sekadar memantau tetapi mereka menjadi nadi penyelaras yang memastikan kokurikulum hidup di setiap sekolah. Daripada latihan guru, penasihat, garis panduan, program sehinggalah ke pertandingan peringkat kebangsaan Semuanya lahir di bawah visi yang sama Membina insan seimbang Melalui pengalaman sebenar Dan sekarang Dengan arus teknologi Dasar ke kurikulum turut ber-evolusi Ke arah digitalisasi KPM menye, memperkenalkan platform Supaya pelaksanaan dan penilaian Lebih efisien, telus dan seragam di seluruh negara ini membuktikan bahawa walaupun zaman berubah, prinsip kurikulum tetap sama. Cuma cara pelaksanaannya yang semakin maju. Simpulannya, dasar-dasar kurikulum ini adalah manifestasi kepada cita-cita besar pendidikan negara yang bukan sekadar undang-undang, tetapi janji, janji bahawa setiap murid akan diberi peluang untuk berkembang memimpin dan membina potensi diri di luar bilik darjah. Di sinilah pendidikan menjadi hidup dan dasar menjadi menjadi nyawa kepada sebuah perjalanan membina bangsa berilmu dan berjiwa. Baik, sekarang kita dah faham dasar, kita dah nampak bagaimana KPM meletakkan kurikulum sebagai satu keutamaan nasional. Tapi, mari kita tanya soalan yang lebih dalam. Kenapa kokurikulum ini penting? Kenapa KPM begitu tekankan pelaksanaannya di setiap sekolah dari bandar besar sampai ke pendalaman. Dari sekolah elit sampai ke sekolah kecil di hujung desa. Sebabnya mudah tapi mendalam. Kerana di sinilah pendidikan sebenar hidup. Kalau bilik darjah melahirkan pelajar cemerlang, maka kokurikulum Melahirkan manusia yang seimbang Ia mengajar Perkara yang buku Tak mampu untuk ajar Keberanian Empati Disiplin Tanggungjawab Dan kepimpinan Nilai-nilai yang tak boleh ditulis Di atas kertas Tapi terpahat di dalam jiwa mereka Cuba kita lihat Seorang murid yang menyertai unit beruniform Dia belajar tentang disiplin tentang kepatuhan, tentang bagaimana sebuah pasukan yang kuat hanya bila setiap ahli saling mempercayai. Dalam latihan kawat, dia belajar arti kesatuan. Bagaimana langkah kecil yang disusun serentak boleh mencipta keharmonian. Dan bila dia dilantik untuk menjadi ketua skuad, di situlah dia mula faham arti kepimpinan sebenar. Bukan memerintah tetapi membimbing. Maka kita cuba bayangkan pula murid yang aktif dalam kelab dan persatuan. Dia belajar bagaimana untuk bercakap di hadapan orang ramai. Bagaimana menyusun program, menulis surat rasmi, berunding dan menyelesaikan masalah. Itulah kemahiran hidup yang sebenar. Sesuatu yang akan mengiringinya sampai dewasa nanti Waktu dia berdepan dunia kerja, dunia masyarakat, dunia sebenar di luar pagar sekolah ini Kita sering dengar orang kata pendidikan bukan sekadar untuk membawa kerja Tetapi untuk menjadi manusia Dan disinilah kukul kedem memainkan peranan itu dengan paling nyata yang menjadikan pelajar bukan sekadar tahu tapi mampu bukan sekadar berfikir tapi bertindak. Kokurikulum membentuk perwatakan, membina keyakinan dan menanam akan nilai dalam setiap murid. Dalam konteks sekolah pula, pelaksanaan kokurikulum menjadikan sekolah lebih hidup dan berjiwa. Sekolah yang aktif kokurikulum bukan sekadar tempat belajar tetapi komuniti kecil yang membesar bersama di sana wujudlah rasa kebersamaan semangat kesukanan dan identiti sekolah yang kuat guru-guru pula -guru bukan sekadar mengajar tapi menjadi mentor murid-murid bukan sekadar rakan kelas tapi keluarga seperjuangan yang belajar untuk kalah bersama dan bangkit bersama Lebih dari itu, pelaksanaan kokurikulum juga membawa kesan sosial yang besar Yang mengajar murid tentang toleransi, tentang kerjasama dan kepelbagaian Dalam satu pasukan, sukan, murid dari latar belakang yang berbeza tak kira kaum Dapat belajar untuk menghormati dan mempercayai satu sama lain dalam kelak dan persatuan mereka belajar mendengar idea orang lain walaupun berbeza pandangan nilai-nilai yang inilah membina masyarakat majmuk yang harmoni asas kepada perpaduan negara yang mantap dan jangan lupa kokoritikulum juga penting dari sudut keseimbangan emosi dan fizikal dalam dunia moden yang semakin menekan di mana murid sering tertekan dengan akademik dan gajet Aktiviti kokodikulum memberi ruang untuk mereka bernafas Bersukan, berlantih, bergerak dan ketawa bersama rakan Itulah Ini semua bukan sekadar hiburan Tetapi terapi yang menjaga kesejahteraan mental mereka Sebab itulah KPM menekankan keseimbangan Antara akademik dan kokodikulum agar generasi kita bukan sahaja bijak tapi juga sihat dan kuat dari jasmani, emosi, rohani dan intelek. Kepentingan kurikulum juga jelas dengan membina daya saling saing belajar. Hari ini dunia menilai bukan sahaja sijil tapi siapa kita sebagai individu. Universiti, majikan, malah masyarakat kini mencari mereka yang aktif yang tahu bekerja dalam berpasukan yang berani mengambil tanggungjawab dan semua itu dilatih melalui co-curriculum di sinilah lahir pemimpin muda inovator dan wira kecil yang suatu hari nanti akan memimpin negara kita kita boleh kata co-curriculum adalah makmal kehidupan di sinilah murid diuji bukan dengan kertas peperiksaan tetapi dengan pengalaman yang sebenar. Di sini juga mereka jatuh dan mereka bangun, bangun, bangkit, belajar dan menemui diri mereka sendiri, menemui potensi. Ia melengkapkan pendidikan akademik supaya pelajar bukan sekadar lulus peperiksaan tapi lulus dalam kehidupan. Jadi, bila kita bercakap tentang kepentingan pelaksanaan kokurikulum di sekolah kita sebenarnya sedang bercakap tentang masa depan negara. Kerana murid-murid inilah bakal pemimpin, pendidik dan pembina masyarakat. Kalau mereka membesar dengan ilmu dan nilai yang seimbang maka masa depan negara juga akan seimbang, maju dari segi minda dan kukuh dari segi jiwa. Dan inilah sebabnya. Kokurikulum bukan sekadar aktiviti tambahan Ia adalah denyut nadi pendidikan Malaysia Ia adalah ruang di mana teori menjadi amalan dan belajar menjadi manusia yang sebenar Setiap perhimpunan, setiap latihan, setiap pertandingan Semuanya adalah medan pembentukan kita Maksud <tul> Dan kini setelah kita menelusuri segala dasar prinsip serta peranan kurikulum dalam sistem pendidikan negara, tibalah kita di satu noktah yang perlu kita renung dalam-dalam. Persoalannya bukan lagi tentang mengapa kurikulum perlu, tetapi sejauh mana kita benar-benar melaksanakannya dengan jiwa. Dasar-dasar yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bukan sekadar dokumen bertinta di atas kertas. Ia adalah roh yang menggerakkan nadi sekolah membentuk R7 generasi muda agar bukan sekadar bercemelang di atas kertas tetapi juga teguh di lapangan kehidupan. Kita tidak mahu melahirkan murid yang sekadar tahu menjawab soalan peperiksaan. Kita mahu melahirkan insan yang mampu berdiri di medan cabaran, yang tahu memimpin dan dipimpin, yang faham erti pengorbanan dan tanggungjawab. Di sinilah letaknya kekuatan kokurikulum, medan sebenar pembentukan manusia kita faham bahawa pelaksanaan kokurikulum bukan sekadar aktiviti tambahan selepas waktu pembelajaran ia adalah lanjutan daripada falsafah pendidikan kebangsaan yang menyatukan aspek intelekt, rohani, emosi dan jasmani dalam keseimbangan yang harmoni setiap program setiap unit uniform setiap persatuan dan sukan di sekolah membawa misi besar membina disiplin menanam nilai murni dan menyalakan api semangat dalam diri pelajar. Dalam gelanggang itulah terbina daya tahan, dalam latihan kawat itulah tertanam kepimpinan dalam kerja berpasukan. Itulah apabila KPM menegaskan kepentingan menyertai penyertaan 100% dalam kokurikulum yang bukan tuntutan birokrasi, yang satu panggilan nasional untuk membentuk rakyat yang berjiwa besar kita mesti jujur melihat realiti pelaksanaan dasar yang indah di atas kertas tidak akan bermakna tanpa komitmen guru, pentadbir dan pelajar itu sendiri. Kokurikulum tidak hidup dengan arahan, ia hidup dengan semangat. Maka sekolah harus menjadi gelanggang perjuangan nilai, bukan sekadar bangunan tempat untuk belajar. Guru perlu menjadi pembimbing dan inspirasi, pelajar perlu menjadi penggerak bukan pemahati. Setiap pertandingan, setiap projek setiap latihan menjadi proses untuk menjadi manusia yang lebih kuat dan matang. Inilah intipati sebenar pelaksanaan pelaksanaan dasar kokurikulum membina manusia yang bijak melalui pengalaman bukan hanya pengajaran dalam buku teks. Dan akhirnya bila kita bercakap tentang masa depan kokurikulum kita sebenarnya sedang bercakap tentang masa depan negara kerana di tangan murid yang kini berbaris di padang tersimpan masa depan Malaysia yang akan menentukan jatuh bangun tamadun ini. Maka pelaksanaan kokurikulum bukan sekadar tugas rutin tetapi satu perjuangan pendidikan untuk menyelamatkan jiwa bangsa daripada kelemahan, kemalasan dan kelesuan idealisme. Kita mesti bangkit dengan keyakinan bahawa hanya melalui pendidikan menyeluruh yang merangkumi kokurikulum dan kurikulum. Barulah lahir insan seimbang yang mampu membawa negara ke tahap yang lebih tinggi. Justeru, marilah kita memperkukuh tekad dan memperbaharui semangat laksanakan dasar kokurikulum bukan sekadar kerana arahan tetapi kerana kesedaran. Jadikan setiap aktiviti kokurikulum sebagai medan pembinaan jati diri, wadah kepimpinan dan ruang penanaman nilai. Hentikan pandangan bahawa kokurikulum itu beban. Lihatlah ia sebagai peluang Peluang untuk berubah Untuk membina bangsa Untuk menulis sejarah baru pendidikan kita Dan apabila semua ini digerakkan dengan keikhlasan Dan ikhtizam yang benar Maka akan lahirlah satu generasi Yang bukan hanya bijak di fikiran Tetapi juga teguh di hati Generasi yang mampu berdiri megah di dunia global Namun tetap berpijak di bumi nilai dan budi Inilah kemenangan sebenar sistem pendidikan Bukan sekadar keputusan keperiksaan Tetapi kejayaan membina kemanusiaan Terima kasih